Ya, tu. Tak ada kat sini dah. Boleh. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi kita minta maaf lah apa yang berlaku, kita tak sedar tadi. Lebih panjang yang putus. Kita ulang balik. Kita ulang balik lah daripada awal. Saya dah bahas tadi satu sifat yang maujud, ya, sifat basar. Satu sifat yang maujud. Apa makna satu sifat? Ya, sifat. Sifat yang bahasa kita panggil pelihat. Pelihat itu satu sifat. Pelihat, melihat, yang melihat. Kalau yang melihat itu zat, kalau melihat itu kena atas ta'alluq, kalau pelihat itu kena atas sifat. Oke. Yaitu satu sifat yang maujud. Yang maujud yang kita terputus tadi di bahasan di maujudnya. Dan saya dah bahas juga maujud itu dah ada tadi. Yang maujud mana yang sekira-kira kalau Allah Ta'ala buka hijab, kita akan dapat lihat, kita akan dapat erti sifat tersebut yang tiada bercerai tanggal daripada kita ambil terus yang tak bercerai tanggal ini yang terputus di sini adalah yang tiada, dia buat tiada, yang tiada bercerai tanggal daripada zatnya. Jadi sifat tersebut ada pada zat Allah Ta'ala, tapi kenyataan bagi sifat tersebut nyata pada makhluk. Itu maksud nyata bercerai tanggal. Kan? Baik itu zuhir dengan batin, tak boleh dipisahkan. Orang nak menghukum kita ni ada sifat pelihat. Tengok dia berjalan tak melelong, straight dia berjalan, oh dia ada boleh melihat. Kalau dia dengar bunyi sikit, dia pun ambil perhatian, oh orang ni boleh mendengar. Kalau orang jekak kat telinga dia buat tak tahu ya, oh bermakna erti kata dia ni tak ada sifat pendengar, erti kata dia tak ada sifat pelihat. Jadi bermakna kita nak hukum kata adanya sifat pelihat tu nampak di tubuh badan dia, di gerak geri dia. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala, kita hukum Allah Ta'ala tu ada bersifat dengan sifat pelihat, yang qaim, yang tak bercerai tanggal daripada zat dia, pandang di makhluk. Makhluk tu pembuktian bahawa dia tu ada sifat pelihat. Adapun diri sifat pelihat itu tak boleh kita nak lihat. Dia adalah Allah Ta'ala melihat dengan sifat pelihat. Nak bukti kata Allah Ta'ala tu ada sifat pelihat, tengok di makhluk. Okey. Yang tak bercerai tanggal daripada zatnya, yang dengan sifat tersebut Allah melihat akan sesuatu. Jadi Allah melihat sesuatu dengan sifat pelihat. Dengan sifat pelihat. Itu bahasan. Bila kita sebut saja sifat basar, dia kena pergi macam tu. Cara kita nak bahas. Jadi seolah kata ada berapa step? Ada empat step kan? Pertama, sifat. Yang kedua, maujud. Yang ketiga, tak bercerai tanggal. Yang keempat, dengan sifat tersebut Allah Ta'ala melihat. Ingat 4 step. Okay? Yes. Berta'aluk ia kepada sekalian yang maujud, akan sebagai ta'aluk inkisyaf. Berta'aluk, bekerja, berhadap, sama ya. Berhadap atau bekerja ia kepada sekalian yang maujud. Asal kata benda tadi ada, Allah Ta'ala lihat. Kalau tak maujud, Allah Ta'ala tak lihat. Contoh anak kita yang belum lahir, kalau ada anak lah, anak kita yang belum lahir,
Allah Ta'ala tak lihat lagi anak kita, sebab dia tak wujud. Allah Ta'ala lihat tak zat dia? Zat Allah Ta'ala itu qadim, zat Allah Ta'ala itu mawujud. Habis Allah Ta'ala lihat, ya Allah Ta'ala lihat. Dengan apa Allah Ta'ala lihat zat dia? Dengan sifat perlihat. Dengan sifat perlihat itu Allah Ta'ala lihat akan zat dia. Jadi asal kata benda tadi ada. Lihat macam mana? Lihat tadi akan bertakluk, akan sebagai ta'aluk inkishaf. Apa makna ta'aluk inkishaf? Nyata, tak tersembunyi pada penglihatan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan segala sesuatu. Bentuk macam mana, duduk di mana, hakikat dia, asal kata benda tadi ada, Allah Ta'ala lihat tiap-tiap sesuatu tersebut. Itu orang panggil bahasa dia inkishaf, tak tersembunyi. Dan ta'aluk ini terbahagi juga. Dia kata ta'aluk terbahagi kepada jadi yang di sini ingat 2 poin. Pertama, berhadap kepada mawjud. Yang kedua, ta'aluk inkishaf. Kemudian ta'aluk ini pecah kepada 3 bahagian. Apa dia? Yang pertama, ta'aluk suluhi qadim. Namanya suluhi qadim. Apa dia suluhi qadim? Bawah tu terjemahnya, yaitu suluhi qadim. Patut padan tu kalau tak payah tak perlu lah. Patut pada sedia kala Allah Ta'ala melihat sesuatu. Poin dia punya tu. Patut pada sedia kala Allah Ta'ala melihat sesuatu. Kenapa patut pada sedia kala Allah Ta'ala melihat sesuatu? Sebab adanya, kerana ada sifat perlihat pada dia. Misalnya dia, kita bagi ke diri kita. Kita sekarang boleh lihat tak anak kita yang belum lahir, atau cucu kita yang belum lahir? Kita tak lihat, sebab dia tak lahir. Tapi adakah dengan sebab kita tak melihat anak kita, tak melihat cucu kita, kita buta? Kita bukan buta, cuma benda tak ada lagi kita nak lihat, tak boleh. Tapi patut padan tak kita lihat? Patut padan kita lihat. Dengan makna, kalau seandainya satu ketika nanti lahir anak kita atau lahir cucu kita, ya kita dapat lihat. Tapi sekarang ni memang tak dapat lihat. Okay. Kenapa kita tak? Mana bukan berarti kalau seandainya kita tak melihat anak kita, tak melihat cucu kita, kita buta. Kita bukan buta. Ya, cuma patut padan kita lihat. Jadi Allah Ta'ala pun macam tu. Jadi mana sebelum wujudnya makhluk, Allah Ta'ala tu patut padan melihat sesuatu. Kerana apa? Kalau tanya kenapa patut padan? Kerana adanya sifat melihat pada zat dia. Ringkas jawabannya. Okey, itu yang pertama dipanggil ta'aluk suluhi qadim. Yang kedua dipanggil ta'aluk tanjizi qadim. Ya. Ta'aluk tanjizi qadim. Apa makna ta'aluk tanjizi qadim? Yaitu tanjizi qadim. Patut padan pada sedia kala. Sedia kala lagi. Yaitu lulus yang sedia kala. Mana sedia kala lagi? Allah Ta'ala melihat, seperti melihat ia akan zatnya yang qadim. Jadi zat Allah Ta'ala itu mawjud, qadim, sedia kala. Habis mawjud zat Allah Ta'ala itu. Tadi kita kata sifat basar bertakluk kepada benda mawjud. Jadi kalau Allah Ta'ala itu mawjud, bermakna Allah Ta'ala lihat tak zat dia. Jadi Allah Ta'ala lihat dengan apa? Allah Ta'ala lihat dengan sifat perlihat. Yang sifat perlihat berhadap melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dipanggil istilah dia tanjizi qadim. Okay? Yes. Itu yang kedua. Yang ketiga, ta'aluk tanjizi hadis. Nama dia. Apa makna tanjizi hadis? Yaitu lulus yang baru. Baru. Mana baru? Baru lihat. Allah Ta'ala baru lihat sesuatu. Bukan masalah baru lihat Allah Ta'ala itu buta, dah. Sebab benda tadi tak ada. Dan ini baru ada. Ya Allah Ta'ala baru lihat lahir anak kita. Ya Allah Ta'ala baru lihat anak kita. Yang lulus, yang baru, seperti melihat ia akan sesuatu yang baru selepas daripada adanya ada sesuatu. Selepas daripada ada sesuatu, Allah Ta'ala lihat. Betul tak?
Allah Ta'ala lihat kita sekarang ni. Dulu kita tak ada. Tahun saya 73. Allah Ta'ala tak lihat saya. Tahun 72 Allah Ta'ala tak lihat lagi saya. Sebab saya tak lahir. Tahun 73 sampai tarikh hari bulan saya lahir. Allah Ta'ala lihat saya. Jadi boleh tak kalau orang tanya, boleh tak mana Allah Ta'ala lihat kita sebelum daripada lahir kita? Sebelum daripada lahir kita tu Allah Ta'ala melihat kita dah. Tak boleh. Bahasa kita sebelum daripada ada kita, ta'alluq sifat basar sebagai ta'alluq tanjizi hadis. Tak boleh. Jadi bermakna sebelum daripada lahir kita, basar dah berta'alluq, tapi ta'alluq suluki saja. Dia bukan tanjizi. Setelah ada kita baru dipanggil tanjizi hadis. Sebelum ada kita suluhi saja. Itu yang suluhi itu nak cerita Allah Ta'ala tak buta. Nak cerita ada sifat melihat pada zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan kita nak bahas Allah Ta'ala itu melihat kita sebelum daripada awal, sebelum daripada wujud makhluk. Allah Ta'ala dah lihat makhluk. Bukan macam tu. Kena bagi jelas. Habis. Jadi mana ada 3 ta'alluq di sini? Pertama ta'alluq suluhi, yang kedua tanjizi, yang tanjizi qadim, yang ketiga tanjizi hadis. Lawan dia mustahil dia, Pak. Mustahil, tertegah, tak ada, tak sungguh. Aduh, kalau kita terjemah. Tak ada, tak sungguh, tertegah pada Allah Ta'ala. Apa dia? Al-a'ma. Apa mana al-a'ma? Buta. Kenapa buta tu tertegah, tak ada ataupun tak sungguh pada Allah Ta'ala? Sebab kekurangan. Okay, ya? Mustahil. Dalil apa dalil? Kita tengok dalil dia. Dalilnya dalil sifat basar Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jika ia tiada melihat, kalaulah Allah Ta'ala tak melihat, maka ia buta. Dan nama tak melihat tu hilang sifat melihat, buta. Dan jika ia buta, maka ia kekurangan. Betul tak? Orang buta tu kekurangan. Dan jika ada kekurangan padanya pada Allah Ta'ala, maka berhajat ia kepada menghilangkan kekurangan itu. Ya, Allah Ta'ala berhajat kepada menghilangkan kekurangan. Kita sakit mata, pergi ke doktor. Kenapa? Mata sakit. Berhajat tak kita? Nak buat tak reti? Pergi ke doktor. Itu mana berhajat. Kalau berhajat, dan jika ia berhajat, kalaulah Allah Ta'ala itu berhajat, maka luputlah sifat istighna. Apa mana sifat istighna? Itu orang panggil syarat akli jadi Tuhan. Syarat akal jadi Tuhan. Bukan syarat hang masuk kerja boleh ada syarat-syarat yang kita minta. Tapi syarat akli saja nih. Bukan syarat mana kita meletak hang jadi Tuhan kena ada syaratnya. Dah, ini akal hukum. Kalau jadi Tuhan ini mesti ada 2 benda, istighna dan iftiqar. Kalaulah Tuhan itu berhajat, bermakna luput dari sifat istighna. Luput dari sifat istighna. Sebab dia berhajat. Kalau luput istighna jadi macam mana? Tengok. Dan jika luput sifat terkaya istighna itu, maka tiada ia menjadikan makhluk. Kenapa tak menjadikan makhluk? Sebab tak boleh panggil Tuhan dah. Sebab syarat akli jadi Tuhan mesti ada sifat istighna. Dan jika ia tiada menjadikan makhluk, maka mustahil atau bohong, kerana makhluk ini sudah ada dengan musyahadah. Betul? Makhluk sudah ada dengan musyahadah, itu membuktikan Allah Ta'ala itu ada sifat istighna, sifat terkaya. Nanti kita bahas dalam masalah istighna dipecah pada 2. Ada kaya zat, ada kaya sifat. Sifat basar, sifat sama, sifat kalam itu termasuk dalam kaya sifat. Kaya sifat. Jadi kalau macam itu, ringkas kata, makhluk ini sebagai bukti bahwa Allah Ta'ala ada sifat terkaya. Kalau sifat terkaya tidak ada, sifat dia kaya, zat dia kaya. Kalau kaya sifat, dia mesti kena ada 3 sifat. Sama, basar, kalam. Awak tak letak sifat lain, orang tanya, contohlah kalau orang tanya, awak tak letak sifat lain, dia macam ni ya. Kalau kita ni lahir, ni pandang pada kita, bukan ya Allah, pandang kepada kita. Kalau kita lahir peka, kita lahir
buta. Bermakna maklumat luar tak sampai. Betul tak? Dah mata buta, telinga pekak, maklumat luar tak sampai. Bila maklumat luar tak sampai, maklumat dalam kita nak keluarkan tak boleh. Kita akan jadi bisu sebab maklumat tak ada dalam diri kita. Nampak tak? Kekurangan tak nisbah pada kita? Sebab itu diletakkan sifat sama besar kalam. Kenapa sifat sama besar 3 sifat itu saja? Sebab nak mengenal Allah Ta'ala itu ada pada manusia. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa kenal diri, dia kenal Tuhan. Jadi fikir apa yang ada pada kita. Ya, fikir apa yang ada pada kita baru kita kenal Tuhan. Bukan tak boleh nak meletakkan sifat yang lain. Tapi ulama itu jaga supaya apa? Supaya diri kita sebagai bukti tentang Allah Ta'ala bersifat melihat, bersifat pendengar. Ya. Kalau orang tanya macam, itu jawabannya. Jadi makhluk dia, apa makhluk nih? Sebagai bukti adanya sifat pendengar Allah Ta'ala. Kenapa? Sebab kayalah sifat Allah Ta'ala. Kayalah Allah Ta'ala dengan sifat dia dengan sifat pendengar, melihat, berkata. Jadi saya ulang balik, step kita nak mengenal dalil sifat sama, sifat basar, apa dia? Kalaulah Allah Ta'ala tak melihat, dia buta. Kalau dia buta, ada kekurangan. Kalau ada kekurangan, dia berhajat kepada menghilangkan kekurangan. Kalau dia berhajat kepada menghilangkan kekurangan, bermakna luputlah sifat istighna. Kalau luput sifat istighna, tak layak kita panggil dia jadi Tuhan. Kalau tak layak kita panggil jadi Tuhan, dia tak menjadikan makhluk. Kalau dia tak menjadikan makhluk, bohong. Sebab makhluk sudah ada dengan musyahadah. Yang step. Jelas tak? Itu bahasan musyahadah ni, mana pandang dengan mata kepala dan mata hati. Itu makna musyahadah. Pandang dengan mata kepala dan mata hati. Okey, habis. Jadi saya tadi baca dah masuk sifat kalam dah tadi tu. Saya dah baca tadi masuk sifat kalam sikit. Baru sedar bahawa pengajian kita terputus. Jadi kita masuk balik. Yang ketujuh daripada sifat ma'ani. Ada soalan boleh tanyalah. Yang begitu cara live ni boleh tanya, hantar soalan dekat kembali. Okey, yang ketujuh daripada sifat ma'ani wajib. Wajibnya wajib pada akal. Kalam. Apa makna kalam? Perkata. Macam tadi saya terangkan kenapa bubuh tu nak membezakan di antara sifat dengan alat. Apa beza dah? Kalau yang nama alat, dia mesti terasing daripada tubuh kita. Saya memotong dengan pemotong. Saya menyangkul dengan penyangkul. Betul tak? Alat penyangkul lah. Sebab benda itu terasing dari tubuh kita. Tapi kalau saya mendengar dengan pendengar, yang ini bukan alat. Sebab dia bersambung, berhubung dengan diri kita. Dipanggil sifat. Saya berkata-kata dengan perkata, dengan sifat perkata. Yang ini bukan alat, ini sifat yang Allah Ta'ala letakkan pada anak tekak kita. Sebab itu kita boleh berkata-kata. Itu bahasa beza dah. Wajib kalam, yakni perkata. Apa dah kalam? Yaitu kalam. Satu sifat yang mewujud. Dia sifat yang mewujud. Macam tadi huraian dia. Jikalau Allah Ta'ala buka hijab bagi kita, kita reti, kita faham. Kan? Macam mana Allah Ta'ala bagi reti? Itu yang kita belajar. Allah Ta'ala itu kanzan makhfi, sebelum wujudnya makhluk. Bila Allah Ta'ala nak menzahirkan rahsia tersebut, Allah Ta'ala zahirkan Nur Muhammad. Nur Muhammad membawa 7 sifat tersebut. Nur Muhammad pun tak nyata juga dizahirkan tubuh Adam, dimasukkan rahsia Muhammad itu ke dalam jasad Nabi Adam. Hidup Nabi Adam membawa 7 kenyataan sifat ma'ani bagi Allah Ta'ala. Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ada tak pada kita ni? Ada semua ni. Jadi yang ada pada kita ni, berarti kita memandang step. Macam mana? Okey. Kita tak tahu bahawa kita ni, saya ni, contoh. Orang tak, kalau saya duduk sengap ya. Kalau saya duduk sengap,
Orang tak tahu saya ini sama ada boleh bercakap atau saya ini orang bisu. Tapi bila saya bercakap ya, berarti kata saya ni orang yang ada sifat berkata yang boleh berkata-kata. Betul tak? Yang orang tengok di mana? Yang orang tengok mulut saya bercakap mengeluarkan suara. Dah. Betul mana? Mulut saya bercakap mengeluarkan suara. Ada pun sifat berkata orang boleh tengok tak? Orang tak boleh tengok, tapi erti tak? Apa orang panggil pandang kepada ahwal makhluk. Erti kata Allah Ta'ala ada sifat berkata, berkuasa, pendengar, semualah sifat-sifat ma'ani yang kita belajar. Itu maksud bila Allah Ta'ala bukakan hijab, pandang kepada makhluk Allah. Ya, pandang kepada makhluk Allah. Jadi yang ni, ya, murid-murid saya pun ada yang dah mengaji, paling yang mengajar tanya. Baru dia nampak macam mana? Baru nampak, dia kata biasa kadang-kadang yang kita mengaji di masjid, dia kata dia mengajar pun dia kata lau kusyifa'an al-hijab la ra'aynahu. Jikalau kami buka hijab, nescaya dibuka hijab daripada kita, nescaya kita akan nampak. Nampak, dia kata. Asal tiap benda yang ada boleh nampak. Saya nak tanya, tak usah cerita di Allah Ta'ala, cerita di diri kita kan. Sifat perkata kita boleh lihat tak? Saya kata carilah doktor yang paling pakar sekali atas dunia ni, paling pakar. Himpun semua, nak zuhirkan sifat perkata supaya kita boleh lihat sifat perkata pada seseorang. Tapi dia nak reti bahawa orang tu ada sifat perkata, tengok dia boleh bercakap tak? Kalau dia boleh bercakap, reti tak kata bahawa adanya sifat perkata pada anak kekal dia. Yang tu step kita nak memahami. Jangan kita bahas jika dibuka hijab kita reti, kita akan dapat memandang sifat perkata, kita akan dapat memandang sifat berkuasa. Sifat berkuasa nak pandang tak boleh. Ya. Sifat berkuasa nak pandang tak boleh. Tapi kalau kita tengok orang tu bawa angkat 10 kilo kat atas bahu dia, kuat orang ni. Bagaimana orang ni ada tenaga ni? Retilah di otak kita bahawa dia ni adalah tenaga, berkuasa. Reti kita. Dia ni kata kita reti, Allah Ta'ala bagi kepahaman. Jika dibuka kepahaman, saya tidak akan reti. Yang tu maksud kata ulama kata lau kusyifa'an al-hijab la ra'aynahu. Jangan kita kata kalau Allah Ta'ala buka hijab, seketul sifat ma'ani boleh kita nampak. Kalau sifat ma'ani itu kita boleh nampak, sifat itu qaim pada zat Allah Ta'ala, dia tak bercari tanggal. Seketul zat Allah Ta'ala kita boleh nampak. Boleh kau nya tu? Tak boleh. Jangan silap. Tak akan dapat hakikat zat Allah Ta'ala. Sifat itu ada pada zat Allah Ta'ala. Macam mana bahasa ulama kata, jikalau kami buka hijab, kita akan dapat pandang. Pandang ni atas jalan syuhud, pandang kepada makhluk, berarti tak? Bahawa ada sifat berkata pada zat Allah Ta'ala. Pandang dengan syuhud pada makhluk, berarti kata ada sifat berkuasa pada zat Allah Ta'ala. Itu yang kita saya suka bila cerita masuk sifat ma'ani, saya akan rintik dengan penceritaan Nur Muhammad SAW. Kenapa? Sebab dia tu wasilahnya. Dia Nabi Muhammad SAW tu wasilah untuk kita mengenal bahawa sifat yang ada pada zat Allah Ta'ala yang tak bercerai tangga itu ada pada zat dia, tapi kenyataan itu ada pada kita. Itu baru nampak. Faham? Nak tulis berpayah tapi minta faham saja apa yang dimaksudkan jikalau dibuka hijab kita reti. Itu bahasa maujud. Yang maujud, yang tiada bercerai tanggal daripada zat dia. Jadi sifat itu ada pada zat Allah Ta'ala, tapi kenyataan itu ada pada kita. Yang dengan sifat tersebut Allah Ta'ala berkata-kata. Apa dah? Allah Ta'ala bercakap dengan sifat tersebut. Dengan sifat berkata yang ada pada anak tekak saya. Saya berkata-kata dah sekarang. Saya berkata-kata. Bertakluklah sifat berkata saya. Ini tengah bercakap ni. Okey. Jelas tak? Turun ke bawah, dia kata bertakluk ia sebagai takluk dilalah. Berhadap, bekerjalah. Jadi fahamkan elok-elok sifat kalam. Sifat kalam ini dibahas daripada zaman dulu sampai zaman sekarang. Bertelagah ulama-ulama, bertelagah tutu guru pondok, bertelagah ustaz-ustaz. Jadi sifat kalam
Berapa ramai ribuan ulama dibunuh zaman dulu, betul tak? Bila sebahagian ulama mengatakan tak mau mengatakan Quran ini kalam mana Quran ini kalam Allah, tapi nak kata Quran ini makhluk, tak berani. Dia kata kalam Allah ya. Pemerintah kata Quran itu makhluk. Betul, Quran itu makhluk. Tak nafikan kalam mereka itu betul. Tapi takut membawa kepahaman orang bahwa mana apa dah? Kalau Quran itu makhluk, orang tak menghormati Quran. Dan apa makhluk? Sedangkan memang dia makhluk, tak dicetak. Nampak tak Quran? Tak ada. Dah kita baca terkoyak-koyak, kita lupuskan. Betul. Tapi tetap ulama mengatakan Quran kalamullah. Kenapa? Takut hilang hormat. Dilalah Al-Quran, penunjuk yang ada di dalam Al-Quran itu sama dengan sifat perkata yang ada pada zat Allah Subhanahu wa taala. Penunjuk dia. Ada ribuan ulama dibunuh. Pak Imam Syafi'i pun hampir-hampir. Cuma Imam Syafi'i dia tauriyah. Tahu tauriyah? Tauriyatun turabiha min lima urida ma'nahul ba'idu min huma. Tauriyah ni bahasa dia. Contoh, kalau Azwan nak pinjam duit saya, kan? Wan, saya ni tak ada lah dia. Nah, 10 ringgit ada wan, ya. Saya sedekah alhamdulillah ta'ala. Tak ada lagi nak bagi pinjam. Duit banyak ni nak pakai. Faham? Duit tu banyak nak pakai, tapi mulut saya kata, wan tak ada saya nak bagi wan, duit tak ada. Tak ada nak bagi ke hang. Misalnya, nah, itu bahasa tauriyah. Gitu tak? Apa orang panggil? Simbolik di sebalik ya. Imam Syafi'i bila sebut Quran, dia angkat macam ni. Al-Quran dia angkat. Lepas tu dia letak tadi. Dia letak hadza makhlukun. Tangan ni tak. Dia tak kata yang ni. Hadza makhlukun dia kata. Memanglah hadza makhlukun. Yang ni kalamullah. Lepasnya. Tidak ada yang kenal. Tahu ya. Oke. Pernah paham kan ya? Tengok kita step kita bahas ini. Oke, berta'aluk ia sebagai ta'aluk dilalah. Mana berhadap, bekerja. Sifat perkata tadi sebagai ta'aluk dilalah. Apa dilalah? Menunjuk. Nih, saya cakap benda ni. Benda yang keluar dari mulut saya mesti benda ni ada dalam hati saya. Kalau benda ni tak ada dalam hati saya nak bercerita tak boleh. Buka bonet kereta, saya nak bercerita ni enjin ni sambung sini ni rosak ni. Apa saya tak pandai. Sebab apa? Sebab benda tu tak ada dalam hati saya. Orang komen ada dalam hati dia. Tak. Komputer tak ada ni ilmu komputer dalam hati saya. Baik itu saya nak bercakap benda tu, saya tak berhenti. Tapi kalau bercerita bab tauhid, ilmu ni ada dalam hati saya. Saya nak menceritakan apa yang ada dalam hati saya. Tunjuk. Nak tunjukkan, nak bagi faham, ini benda yang ada dalam hati saya. Kalau tidak, saya tak nak bercakap benda ni. Wah, itu orang kami dilalah. Jadi sifat perkata ni nak menzuhirkan benda yang dalam hati. Ulama kata apa? Innal kalama lafil fuad. Sesungguhnya kalam, cakap ni lafil fuad, dalam hati. Ju'ilal lisanu alaihi dalila. Dijadikan lidah bukti benda yang dalam hati kita. Yang saya kata tadi, kalau dalam hati kita tak ada, tak usah sembang lah. Belajar bab engineer macam Alwan, mampu saya tak pandai. Saya nak cakap benda apa? Ni nak hancurkan kenap ni, mesin dia macam ni kata. Tak ngerti lah. Ilmu tu tak ada. Nak proses. Okey. Jadi ta'aluk dilalah mana nak tunjuk. Tunjuk kepada apa? Allah Ta'ala nak tunjuk kepada benda wajib. Macam mana benda wajib? Seperti innani anallah la ilaha illa ana. Macam ni ke Tuhan kata?
Kalau innani anallah bermakna ada huruf, ada suara. Tapi yang ada pada Quran itu dilalah, penunjuk yang ada pada Quran sama dengan dilalah kalam nafsi pada Allah Subhanahu wa taala. Sama. Jadi Quran pun kata, ini Quran macam mana sejarah penurunan Al-Quran? Baik itu Al-Quran dipanggil kalamullah, ini kena paham ya. Quran itu kena panggil kalamullah. Tapi adakah Quran itu sifat perkata Allah Ta'ala? Dah, dia makhluk. Tapi bila Allah Ta'ala nak zahirkan Quran, Allah Ta'ala tajallikan sifat perkata Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Lauhil Mahfuz, qalam menulis. Tulis jadilah 30 juzuk Al-Quran. Pada malam Lailatul Qadar. Pada malam Lailatul Qadar, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Allah Ta'ala turunkan, malaikat Jibril bawa turun daripada Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah. Nama Baitul Izzah. Baitul Izzah ini berada di langit dunia, langit yang pertama. 30 juzuk serentak pada malam tersebut. Daripada Baitul Izzah itulah diturunkan kepada Nabi Muhammad sedikit demi sedikit selama 23 tahun. Itu sejarah penurunan Al-Quran. Bukan innani anallah la ilaha illa ana. Allah Ta'ala sebut macam itu. Tak. Tuh Allah Ta'ala mentajallikan sifat perkata dia kepada Lauhil Mahfuz. Jadilah 30 juzuk Al-Quran. Okay. Jadi sifat perkata Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta'aluk dia dilalah kepada benda wajib. Pertama kepada benda wajib. Allah Ta'ala tunjuk benda wajib. Macam mana benda wajib? Innani anallah la ilaha illa ana. Apa maksudnya? Sesungguhnya aku Tuhan, tiada ada Tuhan melainkan aku. Benda wajib dah tu. Wajib. Wajib ni wajib apa ni? Wajib pada akal. Ya. Wajib pada akal kita bahawa hanya Allah sahajalah Tuhan. Kalam Allah Ta'ala dah tunjuk dalam Quran. Aku sahaja Tuhan, tak ada Tuhan selain daripada aku. Itu benda wajib. Wajib pada akal. Yang lain itu sama mengaku jadi Tuhan lah. Sebab Allah Ta'ala dah sebut di dalam Al-Quran. Jadi kalam tu yang menunjuk. Dilalah kalam yang menunjukkan. Okey. Itu kehebatan Al-Quran. Sebelum saya lupa, saya nak sebut sikit lah. Karena kita masuk luas sikit lah, boleh buat. Kan kita ni kadang kita ni tengah salih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kitab Anwarul Al-Qudsiyah, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani ada menyebutkan mana yang paling afdal ketika kita tengah salih kepada Allah, memperbanyakkan membaca Al-Quran ataupun wirid dan hizib, selawat. Dia kata lebih baik kita berzikir, baca hizib. Quran tu baca juga lah, tapi bukan sebagai satu penentuan. Kenapa? Quran tu dia kata untuk orang yang makrifat kamilat. Orang yang dah memahami makrifat jalan pada Allah Ta'ala, dia baca Al-Quran, dia memandang jamalullah di dalam Al-Quran apa-apa yang dibaca. Kita baca Quran tak tahu kenapa, baca macam burung tiung. Tapi baca juga lah, bukan saya kata jangan tak baca langsung. Kadang-kadang ni ada orang sedangkan tahap dia nak menuju pada Allah Ta'ala tu sepatutnya diduduk di mana. Kalau saya ada satu belajar matematik belajar 6, lah, tak dapat, tak faham, belajar cara dia satu. Ini saya nak sebut sini apa dia. Kadang-kadang kita ni silap meletak macam mana cara kita nak mula pergi untuk kita nak dapat. Bila sampai satu tahap macam Pak Sumit, ya yang ini saya memang akui sungguh ini orang Al-Quran, hidupnya dengan Al-Quran, dengan puasa, yang benar. Betul, sebab dia orang yang betul-betul ada makrifat. Itu tahap yang kita ni bukan. Kita mana? Baca Quran macam burung tiung, tak tahu apa pun, syok dia kita. Tapi bagus, jangan tak kata tak bagus, baca Quran tu kan. Cuma saya nak cerita apa keutamaan yang lebih aula untuk kita nak sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana yang perlu diutamakan?
sebagai permulaan jalan kepada Allah Ta'ala. Bukan di Al-Quran. Yang ini bukan mulut saya kata ya, cuma dalam kitab Al-Anwar Al-Qudsiyah Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, dia yang kata. Jadi kita pandai meletakkan diri kita di mana. Jangan kita silap. Saya nak mengaji hebat, tiba-tiba kita duduk, kita tebal ngaji tauhid, pakai lari. 10 tahun mengaji tak paham, dah 10 tahun dah saya mengaji, dia kata. Silap di kita. Silap di kita. Letak jalan, letak betul. Itu bagi kena jalan. Sat jalannya. Oke, mustahil. Yang kedua, sifat kalam berta'alluq dilalah kepada benda mustahil. Macam mana benda mustahil? Mustahil itu tertegah, tak ada, tak sungguh. Seperti Allah menghikayatkan perkataan Fir'aun, hikayat. Allah Ta'ala kata apa? Ana rabbukumul a'la. Ini Fir'aun yang kata, Allah Ta'ala hikayat balik. Maka aku Tuhan kamu yang maha tinggi. Fir'aun itu kata. Mustahil tak Fir'aun jadi Tuhan? Mustahil. Dia bukan Tuhan. Oke. Mudah. Yang ketiga, sifat kalam ta'alluq bilalah, berhadap kepada benda yang harus. Macam mana benda yang harus? Seperti Allah Ta'ala kata, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Maknanya Allah Ta'ala yang menciptakan kamu. Penciptaan kita ni adakah wajib? Harusnya kan? Patut Allah Ta'ala buat kita, patut Allah Ta'ala tak buat kita. Dan barang yang kamu lakukan, apa yang kita lakukan, adakah semua berjaya? Tak tentu. Harus sahaja. Jadi Allah Ta'ala dah kata, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Ta'ala nak tunjuk. Jadi apa yang kamu buat, apa yang kamu, penciptaan kamu, itu semua benda harus sahaja. Mana Allah Ta'ala kata? Ayat Quran tadi, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Okay. Jelas tak? Habis. Ta'alluq kalam. Dia ta'alluq. Jadi ambil poin, saya ulang secara ringkas. Ta'alluq kalam, ta'alluq dilalah kepada wajib, mustahil, harus. Ta'alluq kalam juga terbahagi kepada 3 bahagi. Ini yang tadi. Ini yang masuk kita yang baru. Ta'alluq kalam terbahagi pada 3. Yang pertama, suluhi qadim. Apa makna ta'alluq kalam suluhi qadim? Yaitu patut pada sedia kala Allah Ta'ala berkata-kata. Jika disyaratkan ada benda yang disuruh dan yang ditegah sebelum daripada ada benda itu, kerana ada sifat perkata padanya. Fahamkan? Baca seseorang pening, dia kena fahamkan satu-satu. Yaitu patut pada sedia kala. Sedia kala ini belum wujud makhluk azali, orang boleh berkata-kata. Allah Ta'ala patut berkata-kata. Macam saya sekarang ni, saya misal dengan anak ya, patut tak saya marah anak saya yang belum lahir? Patut. Kenapa? Sebab mulut saya ni ada, saya boleh bercakap. Tapi kalau saya lahir bisu, macam mana saya nak marah anak saya? Macam mana saya nak suruh anak saya? Mungkin dengan isyarat, tapi dengan sifat perkata tak boleh. Tapi ketika ni anak saya pun tak lahir lagi, contoh. Macam mana saya nak suruh dia? Macam mana saya nak tegah dia? Tapi patut padan tak? Patut padan saya tegah anak saya. Patut padan saya suruh anak saya. Kenapa patut padan? Sebab ada sifat perkata pada anak tekak saya. Tapi nak suruh tak boleh lagi, nak tegah tak boleh lagi, sebab benda tak ada. Jadi begitu juga Allah Ta'ala patut padan pada sedia kala Allah Ta'ala itu berkata-kata, tapi dengan syarat jika disyaratkan ada benda yang disuruh. Artinya kita kata kalau ada benda disuruh, benda itu ada. Contoh, sampai masa kita belum balik dulu, Allah Ta'ala tak kata aqimus shalah wa atuz zakat. Balik kita. Seolah-olah bila kita balik itu Allah Ta'ala dah kata aqimus shalah, dirikan oleh kamu akan sembahyang. Hantar sembahyang? Hantar sembahyang sakit. Aku balasan aku. Betul? Jadi bermakna disyaratkan ada benda yang disuruh dan yang ditegah. Ada benda disuruh, ada benda ditegah. Kalau tak ada benda disuruh, tak ada benda ditegah, Allah Ta'ala tak berkata-kata. Tak patut padan. Macam mana? Lahir cacat. Ada tak hukum kalam?
ada pada budak tersebut. Bila dia dah sampai umur dia dah keluar air mani contoh, atau keluar darah haid kalau perempuan, tapi dia lahir cacat, terencat akal, Allah Ta'ala tak khitab dia. Allah Ta'ala nak kata apa kepada dia? Sebab tak ada benda yang disuruh, tak ada benda yang ditegah. Sebab hukum itu tak berlaku di atas diri dia. Lain kalau ada benda disuruh macam kita ni normal, ada akal balik. Ni tiap waktu azan saja qimus solat. Seolah-olah katanya tu. Wa atu zakat, kalau kita ada duit, atu zakat, keluarkan oleh kamu akan zakat. Okey. Jelas ya? Sebelum daripada ada benda itu, sebelum daripada ada benda, kerana ada sifat perkata. Belum ada benda tersebut, Allah Ta'ala patut pada saja. Kenapa Allah Ta'ala patut pada? Kerana adanya sifat perkata pada zat Allah Ta'ala. Itu bahasa istilahnya suluhi qadim. Kepada Allah. Dan yang kedua, ta'alluq tanjizi qadim. Apa makna tanjizi qadim? Lulus yang sedia kala Allah Ta'ala berkata-kata. Allah Ta'ala dah berkata-kata. Jika nisbah lain daripada suruh dan tegah. Kalau nisbah kepada suruh dan tegah, mesti ada benda disuruh, mesti ada benda yang ditegah. Betul tak? Tapi kalau pandang bukan benda yang disuruh, benda yang ditegah, Allah Ta'ala itu dah berkata-kata. Nah, Allah Ta'ala itu dah berkata-kata. Lain daripada suruh dan tegah. Atau jika tidak disyaratkan benda yang disuruh, benda yang ditegah. Jadi Allah Ta'ala itu dah berkata-kata. Lain daripada suruh, lain daripada tegah. Kalau suruh tegah, contoh dia, bila dapat, bila balik seseorang, ada suruh, ada tegah. Tapi kalau belum ada benda disuruh, benda tegah, sediakan lagi Allah Ta'ala berkata-kata lah. Allah Ta'ala berkata-kata. Seolah-olah kalau orang, contoh budak kecil, dia reti kata, mak nak makan, dia kata. Siapa yang bagi berkata-kata? Allah Ta'ala bagi dia berkata-kata. Ini setelah ada. Sebelum ada dia pun Allah Ta'ala tu dah berkata-kata. Sampai waktu sekian diazali. Betul tak? Dia hanya sabitah. Dia hanya sabitah ataupun dia qada mubram kita. Sampai waktu sekian, hang kena macam ni, hang kena macam ni, hang kena macam ni. Sedia kala lagi Allah Ta'ala dah berkata-kata kepada dia. Okey. Itu orang panggil tanjizi qadim. Yang seterusnya dipanggil tanjizi hadis, yaitu lulus yang baru berkata-kata ya. Selepas daripada ada yang disuruh dan ada yang ditegah. Apa maksud? Kalau kita balik, contoh, balik kita. Bila kita balik, ketika kita masuk waktu sembahyang, Allah Ta'ala kata, aqimus shalah. Betul hati kita terdetik, azan dah ni, sembahyang. Kenapa? Aqimus shalah. Sebab Allah Ta'ala kata, dirikan oleh kamu akan sembahyang. Jadi adalah benda yang disuruh, adalah benda yang ditegah. Oke, yang ini orang panggil ta'alluq sifat kalam. Ada suluhi, ada tanjizi qadim, ada tanjizi hadis. Oke. Seterusnya, dalilnya dalil sifat perkata. Jika ia tiada berkata-kata, kalaulah Allah Ta'ala tak berkata-kata, maka ia bisu. Dan jika ia bisu, maka ada padanya kekurangan. Dan kalau Allah Ta'ala bisu, Allah Ta'ala ada kekurangan. Dan jika ada padanya kekurangan, maka ia berhajat kepada menghilangkan kekurangan tersebut. Kita sakit tekak, mula masih diubat, suara tak keluar, dia kata. Kena ada ubat, berhajat menghilangkan kekurangan. Maka pada ketika itu, kalau dah berhajat, luputlah sifat terkaya. Sifat terkaya tak ada sepadang berhajat. Dan jika luput sifat terkaya, maka tiada dapat ia menjadikan makhluk. Sebab tak layak kita bagi Tuhan.
Sebab terkait tu apa? Sifat istighna. Kalau tak ada sifat istighna, bermakna dia bukan Tuhan. Kalau dia bukan Tuhan, dia tak menjadikan makhluk. Dan jika ia tidak dapat menjadikan makhluk, maka bohong. Sebab apa? Karena makhluk ini sudah ada dengan musyahadah, dengan pandangan mata kita. Yang ni membuktikan makhluk yang kita nampak, membuktikan bahawa Allah Ta'ala itu ada sifat berkata. Nanti kita mengaji dalam bahasan makna la ilaha illallah, sifat perkata ini termasuk di dalam kaya sifat. Dari 3 kan, sama basar kalam. 6 lah, kaunu sami'an, kaunu basiran, kaunu mutakaliman. Jadi mana? Nak tengok Allah Ta'ala itu ada sifat perkata macam mana? Macam mana kita kata nak tengok Allah Ta'ala itu ada sifat perkata? Tengok di makhluk. Kalau nisbah kepada kita, tengok di diri kita. Ini saya ni ada sifat perkata. Kalau tak ada sifat perkata, nak cakap apa? Adapun diri sifat perkata boleh tengok tak? Tak boleh tengok. Jadi tengok di akwal, setara tu macam tu balik. Jadi sifat yang ada pada zat Allah Ta'ala itu jangan hampa cari. Jadi pun nak tengok sifat perkata yang ada pada zat Allah Ta'ala, mati hidup balik tak jumpa. Kenapa? Sifat tu qaim pada zat. Kalau kita boleh nampak sifat Allah Ta'ala, sifat perkata Allah Ta'ala, bermakna kita akan nampak zat Allah Ta'ala. Siapa yang boleh nampak zat Allah Ta'ala? Jadi itu yang saya kata, pandang kepada makhluk berarti dah kata ada sifat perkata pada zat Allah Ta'ala. Pandang kepada diri yang tengah saya bercakap ni, berarti tak pada saya ni ada sifat perkata. Nak tengok perkata saya boleh tak? Tak boleh. Tak boleh tengok perkata saya. Tapi apa nak tahu bahawa ada dalam diri saya sifat perkata ni tengah bercakap ni. Boleh tak? Yang tu orang panggil pandang kepada benda lain, berarti kata benda yang lain. Yang kira Wahabi ni payah bercakap. Cakap dengan orang gila. Betul. Habis itu dalilnya. Sekarang kita nak bahas pembahagian sifat kalam. Tengok muka surat 30. Kalam dia terbahagi kepada 4. Ini pentingnya. Pertama dipanggil kalam nafsi, kedua nafsani, ketiga masdari, keempat lafzi. Oke, kalam nafsi. Apa maksud kalam nafsi? Yaitu kalam nafsi atau ismi. Kalam ismi pun orang panggil, kalam nafsi pun orang panggil. Bahasa sama ya. Nanti jumpa dalam ibadah kita kalam ismi. Apa pun itu kalam ismi. Kalam nafsi itu, yaitu sifat perkata yang ada pada zat Allah Ta'ala yang tak ada berhuruf, tak ada bersuara. Sifat perkata yang tak ada huruf, tak ada suara. Macam kita pun ada huruf, ada suara tak? Paling yang sifat perkata kita, mana ada huruf, ada suara? Kawan saya ada seorang berlaku mudahan di sini. Ada sebahagian huruf yang kita tidak sebut. Sifat itu hilang. Sebahagian benda. Adapun yang ni bercakap ni ta'aluk sifat perkata, berhadap sifat perkata, dan sifat perkata tadi nak hadap nisbah kepada kita, sangkut paut dengan kudrat kita tak? Dengan kudrat tenaga kita. Ni boleh bercakap sejam, rasa letih tak? Rasa letih. Dia bertakluk tu sama-sama. Bukan yang ni yang keluar mulut saya sifat perkata ni. Yang keluar ni lafzi, lafaz yang keluar daripada mulut saya. Yang ni guna tenaga ni. Ada pun sifat perkata ni yang ada pada anak tekak saya. Sekarang saya nak cerita bahasa makalam. Di hati saya nak cerita, nak tunjuk kepada Mat Amalin, yang inilah sifat kalam Allah Ta'ala pecah pada 4. Saya nak tunjuk, nak cerita. Jadi mana kalam nafsi bagi Allah Ta'ala yang ada pada sifat, yang ada pada zat Allah Ta'ala, yang bukan ada huruf, bukan ada suara. Maka ia mawjud, ia ada. Jadi Allah Ta'ala berkata-kata. Kenapa Allah Ta'ala berkata-kata? Kerana ada sifat berkata, bahasa ada. Dan qadim, bukan ada permulaan. Ya qadim pada zat Allah Ta'ala. Yang kedua, kalam nafsani. Apa kalam nafsani? Kalam nafsani yaitu bersedia untuk berkata-kata. Bersedia.
untuk berkata-kata. Kenapa bersedia? Karena ada sifat berkata pada zatnya. Di anak tekak balim ada sifat berkata, betul kan? Ada sifat berkata pada anak tekak balim. Sekarang balim duduk diam, tengah mengaji. Adakah balim duduk diam mengaji balim bisu? Tak bisu. Balim bersedia tak untuk berkata-kata? Kalau saya tanya, mesti bercakap. Jadi Allah Ta'ala itu bukan macam keset atau macam CD. Tekan saja, berbunyi bercakap. Kan macam itu. Yang kita nak bahas adalah sifat perkata pada Allah Ta'ala. Dan dengan adanya sifat perkata Allah Ta'ala itu, Allah Ta'ala sentiasa bersedia untuk berkata-kata. Sentiasa bersedia untuk walaupun dia tak berkata-kata, tapi bersedia. Ya, wahyu yang turun ke Nabi Muhammad habis. Tapi Allah Ta'ala sentiasa bersedia untuk berkata-kata. Kenapa bersedia? Sebab ada sifat berkata pada Allah Ta'ala. Yang kita nak bahas Allah Ta'ala bukan bisu, bukan cerita macam mana Allah Ta'ala bercakap. Sekarang Allah Ta'ala bercakap lagi. Itu bukan bahasan. Tapi dah hampa tanya. Yang hampa tanya tu, yaitu itulah kena atas kalam nafsi, bersedia untuk berkata-kata. Nafsani, silap. Nafsani, bersedia untuk berkata-kata ya. Kalau saya naik Gunung Jerai, duduk seorang-seorang ke Gunung Jerai. Tiba-tiba saya bercakap seseorang. Gila kata gila. Kalau saya tak bercakap, adakah saya bisu? Orang berjauh tengok, siapa tu tak bercakap, bisu boleh tu. Bisu ke? Kan cuba bersembang dengan dia bercakap tak? Nak cerita tu kalam nafsani bagi Allah Ta'ala, mana sentiasa bersedia untuk berkata-kata. Maka ia amrun iktibari. Tahu? Ini sungguh saja nih. Dia bukan sifat yang mewujud, dia hanya amrun iktibari, sungguh sahaja. Dan qaim pada zat Allah Ta'ala. Dan dia qadim. Dia qadim. Tapi amrun iktibari, erti pada pemikiran, tak ada pada pandangan. Ini mat tengah bercakap ni. Erti tak pada pemikiran. Contoh ya, hamba sedia untuk berkata-kata ya. Ataupun hamba tengah bercakap. Erti tak pada pemikiran saya ada sifat berkata pada anak tekak. Ada. Kenapa saya erti pada pemikiran? Sebab saya nampak bila hang bercakap, hang perlu mengeluarkan suara. Betul tak? Adapun nak tengok sifat perkata, tak boleh. Nak tengok sifat perkata itu tak boleh. Dia ada pada apa? Pada pemikiran saja. Mengaji tauhid ni agak kadang susahnya di sini. Kita nak letak betul-betul tu agak susah. Okey? Terus yang ketiga, kalam masdari. Apa makna kalam masdari? Kalam masdari yaitu kena atas ta'alluq sifat kalam. Ya, ta'alluq sifat kalam. Kita dah mengaji dari ta'alluq sifat kalam, ta'alluq dilalah kepada mawjud. Ta'alluq dia suluhi qadim, tanjizi hadis. Itu. Atau diri mengeluarkan perkataan. Nih, kalau macam saya nih, saya duduk senang. Duduk senang ketika ini orang panggil kalam apa nih? Ibarat macam nafsani ya. Nafsani bersedia untuk berkata-kata. Saya keluarkan. Ini tengah bercakap nih. Masdari, tengah bercakap Masdari nih. Diri mengeluarkan perkataan. Mengeluarkan perkataan itu bertakluk juga dengan tenaga kita, betul tak? Baik itu bercakap, letih. Jadi mana? Kena atas ta'aluk sifat kalam. Baharulah. Maka ia amrun iktibari dan baharu. Baharu ini pandang kepada tanjizi hadis. Adapun tanjizi qadim, dia tetap qadim. Kenapa? Kalau pandang tanjizi qadim tak kalam. Mana ta'aluk kalam ni? Qadim. Kalau Allah Ta'ala berkata-kata, Allah Ta'ala berkata-kata sedia kala lagi. Bukan pandang kepada suruh, bukan pandang kepada tegah. Itu qadim. Dia pandang iktibar dia hadap. Boleh ke pandang iktibar dia hadap? Boleh ya. Mamat itu seorang mamat ya. Kalau dia tukang sunah orang, panggil itu mudin. Kalau tukang nikah orang, panggil itu qadhi. Kalau tu tolak ke depan jadi sembahyang, dia panggil itu imam. Tapi mat itu seorang saja. Betul kan? Hang seorang aja mat. Kalau ada orang lain. Tapi iktibar hang hadap. Hang hadap macam mana?
Oke, jelas ya? Dan yang terakhir yaitu kalam lafzi. Apa bahasa kalam lafzi? Kalam lafzi yaitu kalam yang, bukan yan ya. Yan ada kekedahan. Kalam yang ada huruf dan suara dan i'rab. I'rab itu grammar ya. I'rab bahasa Arab grammar ya. Ja'a Zaidun, ja'a fi'il, Zaidun jadi fa'il. Ra'aitu Zaidan, fa'il maf'ul, Zaidun qa'imun, mubtada khabar. Contoh, kana Zaidun qa'iman, Zaidun isim kana, qa'iman khabar bagi kana. Yang itu i'rab grammar dalam bahasa Arab. Maka ini kalam lafzi yang ada huruf, ada suara dan ada i'rab. Sebab itu Quran itu boleh i'rab. Ini jadi mubtada khabar, ini jadi fa'il maf'ul. Betul tak? Ayat ini jadi maf'ul mutlak, ini maf'ul min ajlih. Semua kita boleh sebut. Kalau orang mengaji nahwu apa? Ia baharu seperti Al-Quran. Baharu tak? Baharu. Tapi walaupun baharu, dilalah penunjuk Al-Quran itu sama dengan apa yang ada pada kalam nafsi bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada pada kalam nafsi bagi Allah Subhanahu wa taala itu sama saja. Jadi apa yang didengar, saya nak tanya sekarang ni, apa yang didengar oleh Nabi Musa alaihissalam ketika dia berkata-kata dengan Allah Ta'ala, adakah didengar kalam nafsi bagi Allah atau kalam lafzi bagi Allah? Nabi Muhammad ketika naik malam Mi'raj, dia dengar Allah Ta'ala bercakap. Adakah yang didengar kalam nafsi bagi Allah atau kalam lafzi bagi Allah? Yang ini ada khilaf ulama ya. Kebanyakan kita tauhid disebutkan yang dengar kalam nafsi. Allah Ta'ala buka hijab, dia dengar kalam nafsi. Macam mana? Itu saya pun tak tahu. Antaranya Nabi Musa sendiri, macam mana Nabi Musa dengar kalam Allah Ta'ala. Wallahu alam. Okay. Ada sebagian ulama yang didengar kalam lafzi bagi Allah Ta'ala. Apa dah? Allah Ta'ala tajallikan sifat perkata Allah Ta'ala itu kepada mana? Kepada sesuatu itu yang didengar. Boleh ke macam tu mana? Allah Ta'ala tajallikan. Tak mustahil. Nabi Muhammad SAW satu ketika pokok tamar yang dah mati, tercabut akar dia bergerak sampai ada di masjid Syajarah namanya, dekat tak jauh dari Baitullah, luar kawasan Masjidil Haram lah. Saya pergi masjid Syajarah mana kan itu, ya Rasulullah, boleh tak aku nak sujud kepada kamu? Pokok tamar bercakap. Kalau seandainya dibenarkan makhluk sesama makhluk sujud, Nabi kata, saya aku suruh istri-istriku sujud di kaki suami. Kalau cerita hebat martabat suami dan martabat istri itu besar ya, martabat suami. Oke, jadi mana bila Allah Ta'ala tajadikan sifat perkata pada batang tamar bercakap. Di hari akhirat tangan kita bercakap ya. Tangan kita bercakap. Kaki kita jadi saksi apa yang kita lakukan. Bukan maksud kata dia dengan kalam nafsi bagi Allah Ta'ala. Adapun kalam nafsi bagi Allah Ta'ala itu ada pada zat dia. Ada pada zat dia. Macam mana wallahu alam? Yang khilaf ulama. Jangan jadikan satu perbahasan perkelahian di antara kita macam tulang macam inilah kita datangkan dosa. Ilmu ini bukan untuk dikelahi. Ilmu ini untuk kita bagi kepahaman orang mengenal Allah Ta'ala. Oke. Habis. Itu bahasan sifat kalam. Jadi kalau ada soalan yang mengikuti secara live nih, boleh tanya, minta mana penjelasan, hantar pada Gembala Ilmu. Oke, habis. Kita buka muka surat sebelah. Tengok. Bahasan sifat maknawiyah. Jadi Quran ini makhluk tak kan? Quran ini makhluk kan? Tidak. Quran ini makhluk. Tapi kalau makhluk pun wajib kita hormat pada Al-Quran. Sebab di dalam Al-Quran itu sama dengan kalam nafsi bagi Allah Ta'ala. Kalam yang pertama sama di dalam penunjuk itu sama. Hai luar biasa. Jadi kalau ilmu kepahaman Al-Quran itu kita baca,
terbuka kepahaman Allahu Akbar, semua kita akan memandang jamalullah. Memandang jamalullah. Ya, habis. Bahasan sifat maknawiyah. Muka surah sebelah. Bahasan sifat maknawiyah. Apa dia sifat maknawiyah? Saya terangkan sebelum kita cerita ni, sifat maknawiyah tu di sisi Abu Hasan Asy'ari dulu. Di sisi Abu Hasan Asy'ari, sifat maknawiyah ni dia tak bilang, dia bukan menafikan, dia tak membilangkan. Sifat yang wajib dikenal. Jadi di sisi Abu Hasan Asy'ari, maknawiyah ni kena atas ibarat daripada ada berkuasa kepada zat, ibarat daripada ada sifat berkehendak kepada zat, ibarat daripada ada sifat pengetahuan kepada zat, ibarat daripada ada sifat berhidup kepada zat. Semua ibarat. Kalau ibarat macam tu, dipanggillah amrun i'tibari. Bermakna dia menolak sifat maknawiyah. Dah. Siapa menolak sifat maknawiyah itu kafir atas jalan ijma'. Kenapa kafir atas jalan ijma'? Sebab sifat maknawiyah disebutkan di dalam Al-Quran. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Qadir bermakna zat yang bersifat dengan qudrat. Mesti ada sesuatu yang menambatkan sifat kepada zat, yang tak terpisah sifat tadi kepada zat tadi. Apa dia? Maknawiyah dia menambat. Cuma tak adalah disebutkan maknawiyah dalam Quran itu tak ada disebutkan lah. Tapi bagi orang yang memahami mengenai tauhid, contoh fa'al lima yurid, iradat. Yurid bermakna berkehendak. Bermakna ada sifat berkehendak kepada zat. Bermakna ada satu sifat yang menambatkan sifat berkehendak kepada zat Allah Subhanahu wa taala yang tak terpisah, yang jadi qaim lah, yang tak bercerai tanggal lah, sifat tersebut kepada zat Allah taala. Apa sesuatu yang menambat? Sesuatu yang menambat tersebut dipanggillah sifat maknawiyah. Paham? Ini di sisi siapa? Di sisi Abu Hasan Asy'ari, ibarat daripada ada sifat qudrat kepada zat. Bahasa ringkas, ibarat daripada ada sifat ma'ani kepada zat. Ambil, dorong terus. Itu ta'rif sifat ma'nawiyah di sisi Abu Hasan Asy'ari. Ibarat daripada adanya sifat ma'ani kepada zat. Seluruh sifat ma'ani lah. Oke. Di sisi Abu Mansur dia membilangkan sifat ma'nawiyah, tidak? Tambah. Jadi apa di sisi Abu Mansur, sifat maknawiyah ini kena apa? Yaitu sifat, Nabi Ta'ala ya, sifat yang menambatkan ada sifat ma'ani kepada zat. Abu Hasan ibarat daripada ada sifat ma'ani kepada zat. Abu Mansur adanya mana? Satu sifat yang menambatkan adanya sifat ma'ani kepada zat Allah Ta'ala. Bandingan dia gambar dengan dinding. Atau jam dengan dinding. Panggil jam dinding. Kalau ada nama jam dinding, mesti ada sesuatu yang menambatkan jam kepada dinding. Yang tambah tadi adalah nak kata ada tak nampak, nak kata tak ada jam melekat. Atau orang panggil istilah macam apa? Nak tak naik sampai tahap ada, tak turun sampai tahap tiada. Dipanggil sifat hal. Ya, dipanggil sifat hal. Tak naik sampai tahap ada, tak turun sampai tahap tak ada. Hari-hari kita nampak apa benda yang melekatkan aircon tu dekat dinding. Tak nampak benda. Tak ada benda melekatkan. Jadi kalau tak ada benda melekatkan, tak ada benda melekat. Tapi dinding tu jam aircon tu melekat dekat dinding tu macam mana pula? Sungguh ada sesuatu yang melekatkan. Sungguh. Nak napi tak boleh, tapi nak tengok tak boleh. Tak nampak. Nak napi tak boleh, sebab benda melekat. Itu bahasa dah qaim pada zat. Okey. Jadi bersyukur dah kita mengaji ni dicerita dua qaul. Tiba-tiba dicerita Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi. Kita pun nampak. Kenapa saya kata bersyukur? Kalaulah Abu Hasan Asy'ari tak cerita macam ni, kita ni tak nampak apa?
kita tak nampak apa sesuatu yang menambatkan di antara makhluk dengan Khalik. Betul tak? Seolah-olah nih, aku ada, Allah Ta'ala bagi jadi. Nabi Muhammad kita tak kenal. Siapa yang menambatkan sesuatu makhluk kepada Khalik dia? Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasilah kita nak sampai. Bandingan dia macam mana, Pak? Bandingan dia macam ni. Mari nak ambil buah rambutan di atas pokok. Kena ada galah tak, Pak? Kena ada galah. Bergerak, bermana kita yang bawah ni muntah mulai padat. Bergerak hulu galah tadi. Bermana sebatang galah bergerak sampai dah ke buah. Hanya tu orang panggil wasilah. Kita dengan Rasulullah, kita dengan guru-guru kita, ulama-ulama berterusan sampai ke atas macam tu. Bila bergerak sampai daripada bawah ni bergerak, dia akan sampai galah tadi sampai kepada buah, sampai dah matlamat kita. Begitu juga kita nak kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita tolak guru-guru kita, ulama-ulama dahulu. Lepas tu lebih lagi kurang aja Rasulullah dia kata. Jangan pikir-pikir Nabi Muhammad ni ada nih siapa lah, tapi dari sejarah jalan sesat kan. Nak kenal Nabi Muhammad tu menghijab kita nak sampai kepada Allah Ta'ala. Dia kata astagfirullahaladzim. Dia nak ambil buah tapi galah tak mau pakai. Sampai kan? Sampai ke buah tinggi tu? Tak sampai. Begitu juga Allah Ta'ala ni sampai ke kita. Makrifat kita kepada Allah Ta'ala. Ngaji PhD tinggi sekalipun kalau Allah Ta'ala tak buka, tak dapat. Ini yang saya nak cerita. Peranan ulama tolong buka jalan kepada kita supaya apa? Supaya ada insyaAllah kita nak mengaji yang ke depan lagi. Luar biasa ni. Nikmat bila Allah Ta'ala bagi kita mengaji tauhid. InsyaAllah dalam perjalanan hakikat kita nampak mudah lah tuan. Buat kita dah biasa dengar. Tapi dia tak cerita pun Nur Muhammad tak Nur Muhammad di sini. Itu cerdiknya ulama. Dah nama ulama yang cerdik. Kita ni saya kata syukur banyak-banyak. Ni kalau dia tak cerita macam ni, tak ada lah. Kita pun tak kenal. Kenal Allah Ta'ala. Okay. Jadi boleh beza ya. Sifat ma'nawiyah ni di atas dua qaul. Sama ada perkataan Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi. Saya terangkan di sini. Oke. Yang pertama daripada sifat ma'nawiyah. Apa dia yang pertama daripada sifat ma'nawiyah? Kaunuhu qadiran. Apa makna kaunuhu qadiran? Yaitu keadaan Allah yang berkuasa. Jadi ma'nawiyahnya di mana? Kaunuhu sahaja. Adapun qadiran, itu zat yang bersifat dengan qudrat. Kalau kita terjemah, zat yang bersifat dengan qudrat. Apa dia yang menambahkan zat yang bersifat qudrat itu kepada zat tadi? Kaunuhu. Yang bila kita gabungkan, bila kita kata kaunuhu qadiran, itu orang panggil samarah bagi sifat. Itu pecah-pecah saya bagi dah. Siap dah. Kalau kaunuhu itu kena ada sifat. Kalau qadiran, mana zat yang bersifat dengan berkuasa. Bila kita gabung saja kata kaunuhu qadiran, dipanggil istilahnya samarah bagi sifat. Kiaslah sifat ma'ani yang lain kita nak belajar ke depan, sama saja. Jangan silap. Bukan kaunuhu qadiran itu sifat ma'nawiyah. Yang sebenar ma'nawiyah kaunuhu. Kaunuhu itu yang menambahkan. Kaun itu asal mana? Jadi. Kalau dipanggil kainat, kana yakunu kaunan, bahwa kainun jamak tasghir kainatun, kainat. Jadi bermakna apa dah? Yang menambat tadi dalam istilah sifat yang menambatkan sifat Allah Ta'ala kepada zatnya dipanggil kaunuhu. Dalam istilah yang menambatkan kita kepada Allah itu Nur Muhammad. Nur Muhammad itu makhluk tak? Makhluk. Baik itu dipanggil kaun juga ada, kain. Ini kena mengaji bahasa lapas Arab ya. Seni dalam lapas Arab bisa seni. Oke, habis. Kaunuhu qadiran yaitu keadaan Allah yang berkuasa. Bermana adalah sifat berkuasa pada zat. Itu maksudnya.
tertambatlah, tak terpisahlah sifat berkuasa kepada zat. Bila kita kata kaunuhu qadiran, paham di otak kita, tertambat, tak terpisahlah sifat berkuasa kepada zat. Yang dulu kita belajar di ma'ani, kita belajar berkuasa saja, sifat saja. Bukan kita bahas sifat itu ada pada zat Allah Subhanahu wa taala lagi. Kita bahas sifat saja. Lah ni kita belajar tertambat, tak terpisahlah sifat berkuasa kepada zat. Istilah dia dalam bahasa Arab ataupun kita mengaji tauhid, qaim pada zat dia. Ini benda qaim pada zat. Apa sesuatu yang menambatkan? Yaitu sifat maknawiyah. Kan? Maknawiyah. Nah, jadi kita tengok nomor 1 bawah tu, yaitu kaunuhu qadiran tu satu sifat, ada sifat yang melekat dan menambatkan sifat kudrat kepada zat. Sama dah uraian saya tadi. Sama ya. Jadi kalau sesuatu benda yang menambatkan tadi, nak kata ada tak boleh, nak kata tak ada pun tak boleh. Bandingan dia macam gambar yang melekat dekat dinding. Nak kata ada gam, tak nampak. Nak kata tak ada gam, gambar melekat. Tu orang panggil tak naik sampai tahap ada, tak turun sampai tahap tiada. Yaitu Nur Muhammad SAW tak naik sampai tahap ada. Ada kata, Ustaz kata, aku nampak Nur Muhammad bentuk macam ni. Pembohong. Oh, kalau tak bisa nampak Nur Muhammad, tak turun pula sampai tahap tiada. Buktinya diri kita ni, kejadian makhluk semua zahir daripada dia. Membuktikan ada tak Nur Muhammad SAW? Ya ada. Itu bahasanya tak naik sampai tahap ada, tak turun sampai tahap tiada. Yang dibandingkan itu tahu pula, itu kenyataan pembuktian bahwa ada satu makhluk yang dipanggil Nur Muhammad SAW. Kan? Mengaji tauhid ini Allah Akbar. InsyaAllah makin dekat kita dengan Tuhan. Kenalkan kalimat la ilaha illallah. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, maka ia pertambatan di antara ada dan tiada. Pertambatan mana duduk tengah-tengah. Di antara ada dan tiada. Tiada naik ia sampai martabat ada sehingga dapat dilihat, dan tiada turun ia sehingga martabat tiada sampai kita menafikan. Tak naik sampai tahap ada sehingga kita dapat lihat, tak turun sampai tahap tak ada sehingga kita menafikan sifat maknawiyah tersebut, sifat kaunuhu qadir. Jadi kalau macam tu, yang ketiga bahasanya ia adalah hal maknawiyah. Bahasa macam nomor 2 tadi dipanggillah hal maknawiyah. Paham? Hal maknawiyah antara ada dan tak ada, itu hal maknawiyah. Kenapa dipanggil hal maknawiyah? Sebab nak keluarkan hal nafsiyah. Apa beza hal nafsiyah dengan hal maknawiyah? Jadi tanda. Kalau hal nafsiyah, dia tak dikeranakan oleh satu kerana. Kan kita bahas wujud dulu. Ada Allah Ta'ala tak dikeranakan oleh satu kerana. Dipanggillah dia hal maknawiyah. Berbeza hal nafsiyah. Berbeza hal maknawiyah. Kalau hal maknawiyah dikeranakan oleh satu kerana. Apa maksud dikeranakan satu kerana? Ada sifat ma'ani, baru ada sifat kudrat, baru boleh kita hukum kaunuhu qadiran. Ada sifat iradat, bahas sifat iradat, paham sifat iradat, baru boleh kita hukum kaunuhu muridan. Bahas sifat ilmu dulu, pahamkan sifat ilmu dulu, baru boleh kita hukum kaunuhu aliman. Jadi kalau ikut step kita, step ilmu, bukan hakikat Allah Ta'ala bukan ada dulu kemudian ya. Sifat Allah Ta'ala bukan ada dulu kemudian. Jangan kita bahas, Allah Ta'ala kena ada sifat ma'ani dulu baru ada maknawiyah. Nah, kafir kita memang. Cuma saya nak kata, kalau segi bahasan, sudut ilmu, sudut pemikiran, kena dulu sifat ma'ani, baru kita bercerita maknawiyah, baru paham maknawiyah. Kalau bahas maknawiyah dulu, baru bahas ma'ani, bagi juga tak paham. Sebab itu bahasanya dikeranakan oleh satu kerana. Kalau dikeranakan oleh satu kerana, dipanggillah hal maknawiyah. Kalau tak dikerana oleh satu kerana, dipanggil hal nafsiyah. Dua-dua itu hal. Oke. Terus mustahil kaunuhu ajizan, keadaan Allah yang lemah.
Ini mustahil tak ada. Dalilnya, jika tiada ada yang menambatkan sifat berkuasa pada zat, maka keadaannya yang lemah. Dan keadaannya yang lemah itu mustahil karena makhluk ini sudah ada dengan musyahadah. Betul tak? Jadi kalau tak ada sesuatu yang menambatkan, yang tak memisahkan, yang qaim, yang menyebabkan tak terpisahlah sifat kudrat kepada zat Allah Ta'ala. Contoh, sekarang kita bertenaga, boleh angkat gelas ni, tapi sampai satu ketika kita tak angkat, koma ya? Nak angkat jari pun tak boleh, nak angkat mata pun tak boleh. Ketika itu dipanggil keadaan kita yang lemah. Macam mana keadaan Wan sekarang? Oh, keadaan masih baik dah. Tak apa, bahasa keadaan dah. Keadaan Wan masih lemah lagi dia tak. Jangan diganggu. Contoh, bahasa keadaan dah. Keadaan. Bila keadaan sifat tenaga hang tak ada, hang dihukum berkeadaan lemah. Jadi begitu juga Allah Ta'ala. Kalaulah Allah Ta'ala tu tak ada sifat keadaan dia yang berkuasa, kita kena hukum keadaan Allah Ta'ala yang lemah. Keadaan Allah Ta'ala itu lemah itu mustahil. Sebab apa? Dalil dia makhluk ini. Oke, jelas? Habis. Kiaslah seperti di atas akan perkara yang di bawah ini. Apa dah tengok? Wajib kaunuhu muridan. Apa dah? Keadaannya yang berkehendak. Apa mana keadaan yang berkehendak? Satu sifat yang menambatkan adanya sifat berkehendak kepada zat. Sifat tersebut tak naik sampai tahap ada, tak turun sampai tahap tiada. Dipanggillah dia hal maknawiyah. Kenapa hal maknawiyah? Sebab dikerandakan oleh satu kerana. Macam tadi uraian. Ambil suku yang 1, 2, 3. Lawan dia mustahil kaunuhu mukrahan, yaitu keadaan yang dipaksa. Kaunuhu aliman, apa dah? Keadaannya yang mengetahui. Apa mana keadaan yang mengetahui? Satu sifat yang menambatkan adanya sifat ilmu kepada zat. Dan keadaan tersebut, sifat tersebut tak naik sampai tahap ada sehingga kita boleh lihat, tak turun sampai tahap tiada sehingga kita menafikan. Kalau macam itu dipanggillah dia hal. Hal apa? Hal maknawiyah. Kenapa hal maknawiyah? Sebab dikarenakan oleh satu kerana. Apa dah? Ma'ani. Lawannya apa? Kaunuhu jahilan, keadaan yang bodoh. Kaunuhu hayyan, saya akan sebutkan. Keadaan yang hidup. Apa mana keadaan yang hidup? Satu sifat yang menambatkan adanya sifat penghidup kepada zat. Jadi sifat keadaan tersebut dipanggil tak naik sampai tahap ada sehingga kita melihat, tak turun sampai tahap tiada sehingga kita dipandang. Orang panggil benda apa tu? Panggil benda hal. Hal apa? Hal maknawiyah. Kenapa hal maknawiyah? Dikarenakan oleh satu kerana. Lawannya kaunuhu mayitan, keadaan yang mati. Yang seterusnya kaunuhu sami'an, keadaan yang mendengar. Keadaan yang mendengar apa dah? Satu sifat. Sama tadi, Malim. Sama yang atas 1, 2, 3 tadi. Uraian dia macam tu ya. Apa dah kaunuhu sami'an? Satu sifat yang menambatkan adanya sifat pendengar kepada zat. Jadi tak terpisahlah sifat pendengar kepada zat Allah Ta'ala. Qaimlah sifat pendengar kepada zat. Kemudian sifat tersebut tak naik sampai tahap ada sehingga kita boleh lihat, dan tak turun sampai tahap tiada sehingga kita menafikan sifat tersebut. Tapi benda apa tu Ustaz? Itulah dipanggil benda hal. Hal apa? Hal maknawiyah. Kenapa hal maknawiyah? Kerana dikarenakan oleh satu kerana. Lawannya kaunuhu asamma, keadaan yang peka. Yang seterusnya kaunuhu basiran, keadaan yang melihat. Apa mana keadaan yang melihat? Yaitu satu sifat yang menambatkan adanya sifat ma'ani, sifat pelihat kepada zat. Jadi sifat tersebut tak naik sampai tahap ada, tak turun sampai tahap tiada. Dipanggil benda apa tu? Dipanggil benda hal. Hal apa? Hal maknawiyah. Kenapa? Sebab dikarenakan oleh satu kerana. Apa kerana satu kerana? Dikarenakan ma'ani. Baru boleh kita hukum maknawiyah. Ini kias. Dan yang lawannya kaunuhu a'ma, apabila keadaan yang buta. Dan yang terakhir kaunuhu mutakalliman, keadaannya yang berkata-kata. Apa maksud keadaannya yang berkata-kata? Satu sifat yang menambatkan adanya sifat berkata kepada zat.
Sifat tersebut tak naik sampai tahap ada sehingga kita boleh lihat, dan tak turun sampai tahap tiada sehingga kita menafikan. Benda apa loh? Dipanggillah sifat tersebut sifat hal. Itulah tak naik sampai tahap ada, tak turun sampai tahap tiada, itulah orang panggil benda hal. Kemudian hal apa nih? Hal maknawiyah. Kenapa dipanggil hal maknawiyah? Sebab dikarenakan oleh satu kerana. Dikarenakan oleh satu kerana. Lawannya kaunuhu abkama. Apa dah kaunuhu abkama? Keadaan Allah Ta'ala yang bisu. Paham? Keadaan Allah Ta'ala yang bisu. Jadi inilah bahasan sifat ma'ani. Sebenarnya antara sifat-sifat Allah Ta'ala yang setelah kita bahas, saya berubah ya, ma'ani dengan ma'nawiyah. Di jiwa kita merasai, sebab apa? Dia ada rintik dengan cerita Nabi Muhammad SAW. Luar biasa. Cukup syok kalau kita bahas ma'ani dengan ma'nawiyah nih. Merasai dalam rasa sendirilah. Saya nak cerita mengerti apa yang rasa pada saya, ya. Tapi memang luar biasa sifat ma'ani. Dan kalau kita mengaji nanti dalam hakikat nanti pun ma'ani ma'ani dengan ma'nawiyah. Ini hakikat. Pahamkan elok-elok. Saya dah cerita tadi dah. Abu Mansur Al-Maturidi ini membuka ruang untuk kita mengenali tak terpisahlah di antara Khaliq dengan makhluk. Ada sesuatu yang menambah apa dia? Yaitu Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang menambahkan. Abu Mansur Al-Maturidi. Oke, jelas ya? Habislah kita bahas berapa sifat? 20 sifat wajib, 20 mustahil. Jadi yang mengikuti secara live, kalau ada persoalan sila tanya. Jangan kita berlalu habis ngaji dalam keadaan kita ini tak boleh nak pegang. Nak tanya pun tak arti besar kata. Jangan bisa. Oke, habis. Kita bahas yang seterusnya muka surat 33. Cantik bahasan apa? Pegang ya dok. Bahasan sifat yang harus bagi Allah Ta'ala. Oke. Jadi ini yang terakhir kita bacakan. Harus bagi Allah Ta'ala itu ada satu. Apa dia sifat yang harus? Yaitu patut Allah buat mungkin atau meninggalkannya. Harus Allah Ta'ala buat sesuatu ataupun Allah Ta'ala tak buat sesuatu. Jadi kalau Allah Ta'ala patut buat sesuatu, patut tak buat sesuatu, ikut kehidupan kita. Awan. Patut Allah Ta'ala jadikan kaya rayawan. Amin. Patut Allah Ta'ala jadikan papa berdana. Betul tak? Betul. Kalau macam itu jangan sombonglah dengan benda apa yang ada pada kita. Sebab apa yang ada pada kita itu pembuktian saja. Pembuktian Tuhan yang bernama Al-Ghani, pembuktian Tuhan yang bernama Al-Muntakim. Nah, jalannya. Dan kalau kita dah tahu macam tu, kenapa kita gelisah dengan apa yang ada pada orang? Kenapa? Kita gelisah. Waktu macam tu, kan? Mengadah Honda ekor baru kan? Contoh, Wan dia pernah beli Honda. No. Dia biasa beli rumah kan? Oke. Tak usah kita gelisah. Tak usah kita gelisah. Kita mengaji tauhid. Allah Ta'ala patut buat, Allah Ta'ala patut tak buat. Kalau Allah Ta'ala izinkan ke depan awan, Allah Ta'ala izinkan beli kapal terbang, boleh terbang. Tak usah fikir-fikir apa dah. Betul tak? Ikut dia, barang dia. Habis. Itu patut Allah Ta'ala buat mungkin atau meninggalkannya. Maka tiada wajib dan tiada mustahil Allah memperbuat mungkin atau meninggalkan. Tak wajib Allah Ta'ala buat, ikut dia nak jadikan, dia tak nak jadikan. Dan tiada mustahil. Contoh, boleh tak Allah Ta'ala jadikan satu buah yang tak ada pokok? Pada adat mustahil.
Tapi pada akal harus apa ya? Harus pada akal. Ikut dia pada akal. Kita zaman sekarang boleh terfikir dah. Kalau tahun 80-an dulu, bercakap daripada jauh, sampai-sampai bawa kereta ya bercakap dulu. Duduk kat rumah kena pusing baru boleh telefon. Betul. Boleh terfikir dah di otak kita ni nak tahun 20 tahun akan datang, 30 tahun akan datang nak jadi macam mana tak tahu. Kereta terbang mungkin jadi. Harus dah kalau Allah Ta'ala nak buat. Ya. Jangan kata tak boleh. Mungkin dan tak mustahil. Okey, apa dalilnya? Tengok dalilnya. Jika wajib Allah Ta'ala buat, mungkin. Kalaulah Allah Ta'ala itu wajib memperbuat, mungkin. Kita tak masuk hikam. Ada dua soalan. Ada dua soalan. Jangan panjang, karena bahas pun asal pun dekat. Kalau ada soalan, kita mungkin kita ceritakan datang. Stop semuanya. Stop. Tunggu. Jadi panjang. Soalan apa? Saya bacakan boleh tak? Baca. Okay. Soalan pertama. Assalamualaikum Ustaz, 20 sifat Allah wajibkah dihafal? Okay. Sifat Allah Ta'ala wajibkah dihafal? Tak. Tapi kalau orang tanya, wujud itu sifat Allah tak? Ya. Qudrat sifat Allah? Ya. Tak payah kita hafal wujud, tidak mukhalafah. Tapi bila orang tanya, kita reti. Sama wajib tak bagi Allah? Ya. Allah Ta'ala ada sifat sama. Iradat ada sifat Allah Ta'ala tak? Ya. Itu sifat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sifat iradat. Dari dia macam ni. Takat tu pun tak apalah. Bukan kena wujud kita mukhalafah. Tapi lebih baik kita menghafalkan, memudahkan kita. Amin. Okay. Assalamualaikum Bapa. Ada Tok Guru sebut dalam kitab Ibanah, Abu Hasan kembali kepada akidah salaf pada akhir hayatnya, minta pencerahan. Syukran. Abu Hasan Asy'ari kembali kepada akhir hayatnya pegangan salaf. Ya. Dalam kitab Ibanah. Betul. Tapi soalan-soalan macam ini semua soalan. Saya bukan kata orang yang bertanya itu Wahabi, tapi soalan ini soalan Wahabi atau poin Wahabi. Dia nak cerita akidah salaf. Yang ada pada Wahabi itu silap, bukan salaf. Ingat perkataan Jauharut Tauhid, wa kullu khairin bittiba'i man salaf wa kullu syarrin bittida'i man khalaf. Tiap-tiap kebaikan itu orang yang mengikut salaf, dan tiap-tiap kejahatan itu orang yang membid'ahkan orang-orang khalaf. Jadi kalau macam itu, terserah hang nak ikut macam mana. Hang nak ikut salaf atau ikut khalaf. Dua-dua itu betul tak? Dua-dua betul. Kalau cara salaf, dia kebanyakan tafwid. Masalah Wahabi ini, dia kata kami orang salaf. Tiba-tiba dia menentukan Ar-Rahman ala astawa, Tuhan atas arash. Lepas tu dia mengatakan yang kita bawa sifat 20 itu salah. Wa kullu syarrin ibtida'i man khalaq. Dan tiap-tiap kejahatan orang yang membid'ahkan orang-orang khalaf. Kita dah khalaf. Tiba-tiba dia kata kita salah. Kalau dia betul salah, dia tak kata bid'ah, dia tak kata kita salah. Okey, hang kemampuan hang macam ni. Okey, hang bawalah cara tauhid. Cara sifat 20. Kami cara salah. Dan dia pun tak kata hanya belajar ni tak betul. Yang Wahabi bawa sekarang apa? Asal kata cerita sifat 20, bid'ah, haram belajar sifat 20. Bermakna dia ni salah, bersilap. Jadi Abu Hasan Asy'ari itu kembali kepada salaf. Adakah dia nak mengatakan khalaf itu salah? Tak. Bukan khalaf itu salah. Cuma atas orang yang sudah hampir dengan Tuhan, dia tak mau dah bahas wujud dan baqa. Kan wujud dan baqa dia tak mau bahas dah. Dia akan bahas bila orang-orang hakikat. Itu yang saya kata. Bila orang-orang hakikat sampai satu hakikat nak bahas wujud dan baqa dia tak dah. Jadi Abu Hasan Asy'ari dulu di salaf, dia hanya syuhud kepada Allah Ta'ala. Bukan cara kita nak membid'ahkan orang-orang khalaf. Bukan kita kata mentakjinkan Tuhan atas arash. Nih, yadullah fawqa aydihim, dia tunjuk tangan pula.
Yadullah fawqa aydihim. Tangan Tuhan di atas tangan-tangan mereka. Lah, yang ini bukan salap namanya. Yang ini silap. Kena bubuh beritahu puak-puak pahaman silap, bukan puak-puak pahaman salap. Kalau salap macam kedudukan. Dan saya percaya, saya yakin memang Abu Hasan Asy'ari dia kembali. Maksud kata kembali itu sebab apa? Sebab ketika dia duduk dengan syuhud, dia duduk dengan cara hakikat. Dia tak bahas dah. Nih mengaji tauhid sampai khatam kitab. Kalau 20 tahun mengaji, selagi itu mahjub kita kepada Allah Ta'ala. Mahjub dah. Mahjub dengan ilmu. Yang ini sebagai wasilah tangga saja. Dan kita paham nih, duduk di hakikat syuhud saja. Allah Ta'ala perlu dalil tak? Allah Ta'ala tak perlu dalil. Allah Ta'ala telah nyata sangat. Habis kenapa dalam 20 cerita makhluk ini nak bagi paham tangga dia. Kalau tak cerita macam ni, hampa tak faham. Sampai satu tahap, bukan kita tolak ilmu tauhid. Terima kasih kepada orang-orang tauhid yang bagi kita kepahaman peluang untuk memahami hakikat. Tapi kalau kita masih duduk di sini juga lagi, cerita dia 30 tahun lagi mengaji asik tauhid, wujud tidak baqa, selagi kita kenal Tuhan. Maaf cakaplah, jangan marah orang tauhid. Ya, saya pun mengaji tauhid, saya pun mengajar tauhid. Ayat tu, bukan cara Wahabi itu buah kepak kepala orang dah. Dia nak kenal kepala dia balik. Faham? Ingat tu. Ya, jelas? Itu soalan. Ada soalan lain? Tak ada. Kalau ada nanti kalau ada bagi soalan, insyaAllah saya akan jawab. Azan kan? nak ada. 9.2, jadi kita rehatlah. Jadi kita akan sambung balik pukul 5.30. InsyaAllah kita berehat 40 minit. Allahu a'lam.